Dwijiri. Welcome to Dwijiri Park. Ampray mah kalam nanggu angga. Mungsu tuh bukin nereng lah. Aha. Bukin apa lagi perikan aku dah. Jepun wa, bukin ya lah. Ma ang bukin aku kena naik deh. Aku. Oh deh deh. Ha? Oh. Naik dah. Naik ya. Oke. Oke. Deh. Ek minit lagi dah. Thank you.
Oh, mudah nampak kerja nampak. Panas. Oh. Panas itu